Sebab tu orang yang beriman, dia mengamalkan hidup pay now, play later. Pay now, play later. Maksudnya pay now, bayar di dunia ni dengan kesusahan. Play later, kita berhibur, bersuka-suka di hari akhirat nanti. Sebab orang gila saja merasakan peraturan di atas jalan raya ni satu sekatan kepada pergerakan. Bukan satu sekatan, sebaliknya satu kawalan untuk menyelamatkan kita. Kita duduk dalam penjara, tetapi Allah nak menyelamatkan. Tapi orang kafir duduk macam dalam syurga, dia bebas tapi terbabas. Allah beri tamsilan, ka'alfi sanati mimma ta'udun. Satu hari di akhirat sama juga 1000 tahun di dunia. Satu hari di akhirat sama juga 1000 tahun di dunia. Dan umat kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita semua usia kita lebih kurang 60 ke 70 je. 60 ke 70. Katalah kita ambil pertengahan 65 63. Sebab Rasulullah wafat 63 tahun kata setengah riwayat. Kalau 63 tahun kita convert kepada kehidupan di akhirat, berapa lama agak-agak? 1,5 jam saja. 1,5 jam saja. Hidup di dunia 1,5 jam. Dibanding dengan akhirat yang 1000 tahun di dunia sama juga satu hari di akhirat. 24 jam di akhirat sama 1000 tahun di dunia. Subhanallah, berbaloi ke kita kalau 1,5 jam ni kita nak bersenang-senang, tetapi yang selama-lamanya di hari akhirat tu kita nak bersusah-susah. Betul? Sebab tu orang yang beriman, dia mengamalkan hidup pay now, play later. Pay now, play later. Maksudnya pay now, bayar di dunia ni dengan kesusahan. Play later, kita berhibur, bersuka-suka di hari akhirat nanti. Sebab nak pay now 1,5 jam, play later selama-lamanya. Itu orang yang bijaksana. Tapi orang yang bijak sini, yang bodoh, dia terbalik prinsip hidup dia. Dia nak play now, pay later. Dia nak bersonok-sonok 1,5 jam, tetapi dia nak bersusah-susah selama-lamanya di hari akhirat. Bodoh ataupun bijak? Bodoh. Peribahasa Melayu kata apa? Ya? Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Betul? Di dunia ni biarlah susah sikit. Sebab itu, ya, kalau kita lihat dalam satu hadis yang lain, ya, Rasulullah SAW bersabda, ad-dunya sijnun mu'minin wa jannatul kafirin. Dunia ini penjara orang mukmin, syurga orang kafir. Kenapa? Orang yang duduk dalam penjara, dia ada peraturan. Dia tak boleh buat suka-suka hati dia. Kita di dunia ni ada syariat, ada halal boleh kita buat, wajib kita kena buat, haram tak boleh, sunat dia elok buat, harus terpulang, makruh elok tinggalkan. Ada 5 hukum. Apa saja yang kita buat semua ada hukum. Seolah-olah dalam penjara. Orang kafir tak ada hukum. Membujur lalu, melintang sapu, apa saja, nak makan tak ada apa-apa. Sebab tu kalau kita pergi keluar negara susah. Seolah-olah begitulah kita rasa. Makanan yang halal, nak masuk waktu, nak semayang dekat mana, nak sebagainya. Orang kafir tak ada, makan semua boleh makan. Betul? Tak ada restriction. Subhanallah, dengar ya. Walaupun kita duduk di dunia ini umpama dalam penjara, tapi peraturan-peraturan syariat yang halal haram itu bukan satu sekatan, tapi sebaliknya satu kawalan untuk menyelamatkan kita. Allah sayang, Allah kawal, bukan Allah nak sekat. Perumpamaannya, kalau kita bergerak di atas jalan raya, di atas jalan raya ni ada lampu isyarat, merah berhenti, hijau berjalan, di sana ada selekoh tajam, kurangkan had laju. Orang gila saja merasakan peraturan di atas jalan raya ni satu sekatan kepada pergerakan, bukan satu sekatan, sebaliknya satu kawalan untuk menyelamatkan kita. Kita duduk dalam penjara, tetapi Allah nak menyelamatkan. Tapi orang kafir duduk macam dalam syurga, dia bebas tapi terbabas. Satu ketika sebagai akhir, ya, cerita macam mana Ibnu Hajar Asqalani, seorang ulama Islam, dia naik unta yang mahal harganya, pakaian yang mahal dia naik, pakaian dia, kenderaan dia hebat. Orang Yahudi waktu tu seorang Yahudi dia pakai compang camping. Dia pergi
Waktu dia orang Yahudi ni miskin. Dia kata, orang Yahudi ni dia tahu tentang hadis ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Rasul kamu kata dunia ini penjara orang mukmin, syurga orang kafir. Tapi kenapa kamu pakai macam ni? Kamu pakai mewah-mewah, sedangkan dunia ini penjara. Apa jawab ulama ini? Dia kata begini, saya pakai mewah-mewah, kenderaan saya mewah-mewah, dibandingkan dengan nikmat syurga, pakaian dan kenderaan yang saya pakai dibandingkan dengan nikmat syurga masih lagi macam penjara, masih lagi low class. Pakaian di akhirat lebih hebat, kenderaan di akhirat lebih hebat. Kamu yang pakai compang camping ni, kan dikatakan syurga, kalau dibandingkan pakaian ahli neraka dengan pakaian yang kamu pakai, contohnya ini pakaian ahli syurga sebenarnya. Ini pakaian bagus, baik sekali lagi, sebab dibandingkan dengan neraka lagi teruk pakaiannya. Jadi subhanallah, sebagai akhir, mudah-mudahan kita akan dapat satu kesedaran, satu semangat bila peristiwa Isra' Mi'raj yang pertama, perjalanan kembara rohani Rasulullah SAW, diperlihatkan soal ghaibiyat dan sam'iyat. Ini kembara rohani, kembara iman, supaya kita dapat menguatkan iman dan timbul dalam hati kita, kita boleh korbankan dunia ini yang ada ini untuk kita mendapat kebahagiaan yang kekal dan abadi di hari akhirat. Carilah dunia, asalkan halalan dan thayyiban, dan kemudian kita kembalikan kepada Allah melalui ibadah. Tukar mata wang dunia kepada pahala, tukar nikmat dunia kepada kebaikan dan sebagainya. Dan insya-Allah, sebab itu makam kedudukan orang yang syukur lebih tinggi daripada kedudukan orang yang sabar di sisi Allah Subhanahu wa taala.